Assalamualaikum anak-anak SL Kids. Hari ini kita akan belajar subjek sains bersama Cikgu Rafika. Anak-anak, hari ini kita akan belajar eksperimen tentang tenggelam dan timbul. Hari ini cikgu akan menggunakan buah-buahan. Cikgu akan menggunakan buah oren ataupun limau. Anak-anak, apakah maksud tenggelam dan timbul? Maksud tenggelam ialah apabila cikgu masukkan sesuatu di dalam air, ia akan berada di bawah. Okey, manakala maksud timbul ialah apabila cikgu memasukkan sesuatu di dalam gelas ataupun di dalam air, ia akan berada di atas permukaan air, iaitu dia timbul di atas permukaan air. Baik anak-anak, anak-anak bersedia untuk lakukan eksperimen hari ini? Hari ini cikgu akan lakukan eksperimen menggunakan buah oren. Cikgu nak tunjukkan sama ada buah oren tersebut berada di permukaan air ataupun tenggelam di dalam air, tenggelam ataupun timbul. Jom kita mulakan. Objektif untuk eksperimen ini ialah murid dapat meningkatkan pengetahuan tentang objek yang timbul di permukaan air dan juga tenggelam di dalam air. Yang kedua, murid dapat membuat rumusan daripada pemerhatian mengenai tenggelam dan timbul. Bahan-bahan yang diperlukan ialah 2 biji buah oren, 2 cawan dan juga air. Langkah yang pertama, anak-anak perlu masukkan air ke dalam kedua-dua cawan. Okey, sekarang di tangan cikgu ada 2 biji buah oren. Cikgu akan masukkan buah oren yang pertama ke dalam cawan yang pertama dan diikuti dengan buah oren yang kedua ke dalam cawan yang kedua. Hasilnya ialah kedua-dua buah oren tersebut berada di permukaan air, iaitu dia timbul. Seterusnya, anak-anak ambil 1 biji daripada buah limau yang telah diletakkan ke dalam air dan anak-anak perlu mengupas kulit limau tersebut. Okey anak-anak, kulit buah oren telah dikupas. Jadi sekarang kita masukkan ke dalam cawan. Baik anak-anak, cuba anak-anak tengok. Okey, cawan yang berisi buah oren berserta dengan kulitnya akan timbul, manakala buah oren yang tiada kulitnya akan tenggelam. Baik anak-anak, mengapa buah oren berserta kulitnya akan timbul? Ini adalah disebabkan kulit buah oren mempunyai ruang udara yang boleh menyebabkan buah oren tersebut mempunyai ketumpatan yang rendah berbanding dengan air di sekelilingnya. Sebab itulah buah oren berserta kulitnya akan timbul di permukaan air. Okey anak-anak, berdasarkan eksperimen tadi, cikgu harap anak-anak dapat ilmu yang bermanfaat dalam kelas kita hari ini. Anak-anak juga boleh cuba lakukan eksperimen ini bersama ibu bapa di rumah. Okey, sampai di sini sahaja pembelajaran kita hari ini. Anak-anak jangan lupa buat aktiviti yang telah cikgu sediakan dan juga kuis dalam Google Classroom. Bye, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.